الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد حضرين دان حضرات dan yang dirahmati Allah hadirat yang Dan beberapa tuan-tuan Saya pagi ni Di majlis yang dipenuhi Dengan wanita uh, Puan pengurusi Saya tak ada senarai VIP Nak address, tak apa kah? Tak apa, tak tak apa tak no. Tuan Haji Syarif Dan uh, hadirin sekalian Saya tak nak mai saya tanya uh, Dia orang di pejabat tajuk apa dia ya. pun suruh cakap begini ni dia kata tentang ahli sunnah dan segiannya oh saya ingat nak cakap tentang tajuk wanita ingat pasal bunyi persatuan wanita tapi tak apa supaya kita tak jemu sangat pagi ni saya cakap sikit kita buka pada bersembang banyak Bolehkah? boleh tak jadi perempuan boleh tanya saya tang mana hak tak puas hati ke kita tanya kan Okey saya buka gelanggang dia dulu sikit ya, supaya kita faham. Mungkin tajuk dia nak tanya berlebih ni ahli sunah ke mana kan. Ya, Bego orang macam tu. Ahli wal jamaah adalah istilah yang digunakan istilah yang begitu klasik. Ya asal yang digunakan dalam kitab-kitab lama disebabkan kerana digunakan sejak zaman awal perkataan ahli, ahlu, ahlu ahlu kita kata ahlul bait, ahli lah ahli. Kita guna bahasa ahli persatuan kan. Ahlu yani ahli macam bahasa kita. As-sunnah maksud sunnah Nabi. Bukan sunnah orang tua-tua. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah merujuk kepada jamaah Perkataan jemaah panjang perbincangan. Sebahagian para ulama menyebut Jamaah di sini ialah merujuk kepada jamaah yang dibina di atas kebenaran iaitulah para sahabah Nabi dan para sahabah radhiyallahu anhu. Man ana alaihi wa ashabi. Siapa yang duduk pada jalan yang aku dan para sahabat aku berada atasnya. Jadi sesiapa yang duduk di atas jalan itu dianggap sebagai ahlu sunnah wal jamaah. Itu dulu kita kena tahu. Dan oleh kerana perkataan ahlus Sunnah wal Jamaah ini adalah merupakan ungkapan yang yang pada zahir ungkapan itu lagi menampakkan seolah-olah ia mendominasi ataupun ia memegang ataupun menuju kepada kebenaran maka ramai orang klaim akulah ahli sunnah tu Ramai orang claim bahawasanya Ahli Sunnah tu akulah. Sebab brand tu, brand tu bagui. Macam kita lah brand bagui, semua orang pakai beg, orang perempuan pakai kata beg tu. Walaupun kadang-kadang hak beg tu beli kat Siam. Tapi LV lah juga kan. Kan? <tapi> Pasal, bukanlah saya nak kempen LV. <tapi> bukanlah saya kata LV bagui. Siapa pernah pergi kedai LV di London, di Paris, hebat. Orang Malaysia beratok masuk LV tu kita tengok harga pun takut Tapi oleh kerana brand Bagus hang pakai bag apa? Kan? Nak faham orang wabung perempuan ni lah Tadi yang tengok ni orang lelaki Dia kata apa pula ni? Yeah. Tapi saya nak ceritanya Brand Barang yang branded Ahli sunnah wal jamaah Oleh kerana dia merupakan Satu istilah Atau ungkapan Yang dianggap branded Because so many people claim He's from ahli sunnah wal jamaah atau Dia ada di ahli sunnah wal jamaah tapi klaim tak memberi Mesti dibuktikan bahawasanya seseorang tu ahli sunnah wal jamaah. Jadi apa nak timbang dia? Kalau ikan sekilo, dia kata sekilo, dia kata dua kilo. Kita timbang, ada penimbang dia. Nak timbang ahli sunnah wal jamaah macam mana? Maka asasnya ialah seseorang yang bersedia menjadikan segala perbalahan dia, merujuk kepada kitab dan sunnah dan apa-apa yang mereka berbeza cara pelaksanaan mereka melihat kepada apa yang dilaksanakan oleh Nabi dan para sahabat pasal kita tak ada contoh kalau Quran dan sunnah mungkin saya faham apa nama Haji Syarif faham lain, saya faham lain tapi kita lihat Nabi buat macam mana they are the best example and they are the best generation So kita tengok pada mereka. Itulah yang kita faham di perlis ni. Itu yang kita faham. Dan perlis ni negeri yang awal. Tahun 48 lagi dah masuk dah ahli sunnah wal jemaah di dalam undang-undang tubuh negeri perlis. Sehingga kan di negeri perlis ni syarat menjadi raja hendaklah memegang ahli sunnah wal jemaah. Seperti yang dipaham di negeri perlis. Syarat jadi raja tu. Baca, baca kita punya perlembagaan uh, undang-undang negeri. Syarat jadi menteri besar. Syarat jadi uh, hmm. apa nama setiausaha kerajaan negeri mesti berpahaman ahli sunnah wal jamaah seperti yang diamalkan di dalam negeri Perlis. Syarat. Okey. Bagi jelas yang tu dulu. Macam mana yang jadi Perlis ni dia, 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 macam lain sikit dia bukan? Kan? Dia tak mazhab syafi'i. Mana? Ha. Okey. Mazhab syafi'i salah satu daripada mazhab fiqah di dalam ahlu sunnah wal jamaah. Bukan seluruhnya. Banyak lagi mazhab-mazhab mazhab fiqah. Ahli sunnah tu asalnya tajuk berhubung dengan akidah. Bukan berhubung dengan fiqah. Berhubung dengan akidah. Akidah dia tu. Kan? Pasal lawan dia tu syiah, mu'tazilah, Uh, lawan dia tu uh, Jahmiyah. Uh, Ini aliran-aliran dulu. Tapi saya nak cerita tak mau bagi very academic dan complicated untuk faham. Toto ni tak larat nak masuk kelas. Apa? ni kan saya nak bagi faham yang fekah ni dulu. Sebab hak hak akidah tadi saya jawab. Hak fekah ni macam mana mai kita ni boleh jadi ada kunut okay. lah, apalah boleh ni kan. Okey. Nanti saya cerita sikit. Tuan-tuan, dunia Islam dulu ialah dunia yang cemerlang. Tapi lama kelamaan dia menghadapi kesuraman. Golongan agama, bukan saya katakan semua, sebab yang dengar ni sensitif pula ustaz-ustaz ni balik dok melompat pula, kan? Itu betul kan? Golongan agama kadang-kadang apabila tidak berlakunya apa yang dinamakan dengan reform ataupun tajdid renewal dibarukan semangat tu dibarukan makna tu dia dia macam hanyut sebab tu Nabi SAW alaihi wasallam kata innallaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'atin sana man yujaddidu laha dinaha ay man yujaddidu laha amra dinaha. Allah bangkit bagi setiap 100 tahun bagi umat ini orang yang akan Buat reform. Bagi semangat balik agama ni. Apa yang berlaku di tanah Melayu? Saya buat contoh. Dunia berlaku. Tapi berlaku di Arab, berlaku di tanah Melayu. Kalau tuan-tuan tengok dulu. Pasal ni cakap untuk orang perempuan ni. Dulu. Orang pandangan-pandangan agama ni dia sempit tentang perempuan. Contohlah. Banyak bab lain lagi saya nak cakap tentang perempuan. Yang ni selalu dah saya sebut. Kalau dengar kuliah saya. Tapi saya nak ulang je lah. Orang perempuan dulu kalau bapak dia putuskan nak menikah dengan siapa, dia kena menikah. Tak ada pilihan. Dia panggil wali muj mujbir. Ingat tak? Tu ada cerita penarik beca Piramli. Azizah tu kena Paksa menikah. Itu adalah kritikan sosial, masyarakat yang dikemukakan oleh P. Ramli bukan saya jadikan dia dalil nak cerita di dalam filem, di dalam filem dah. Kalau dulu orang perempuan tak boleh pergi sekolah. Kan? Sebab tu ada kebangkitan emansipasi wanita. Orang tua-tua dulu ingat buku Syekh Syekh Al-Hadi. Kan? Apa nama perempuan tu? Yang di, diangkat nama dia Faridah Hanum Betul ya Dalam tak, tak baca novel <tuh> Yang diangkat mencerita bagaimana perempuan Pihak sekolah tak boleh duduk di dapur Tunggu orang meminang Kemudian masa tu bangkit satu kaum Golongan ugama Yang dituduh sebagai kaum muda Ingat tak orang tua-tua dulu? Pok kaum muda ni orang pelih mungkin pasal pasal duduk sini. Orang di Pinang dia apa tahu. Baca dan siapa yang cikgu sekolah, dia ajak sekolah, ada sejarah kaum muda, kaum tua. Kaum muda ni memperjuangkan keluasan agama tentang wanita. Wanita boleh pergi sekolah. Wanita boleh pergi universiti. Dulu tak boleh. Nak keluar rumah pun tak boleh. Bapak kata hang kena kahwin dengan pilihan aku. You got no rights untuk bantah. To object. Tak ada hak. Sebab wali mujbir. Mari pandangan kaum muda ni, dia kata kita kena tengok mazhab lain sama. Bukan mazhab syafi'i sudah. Wanita ada rights untuk menentukan siapa yang dia nak kahwin. Kalaulah, umpamanya dalam Ibn Taimiyah kata, kalaulah nak beli harta wanita tu, nak beli barang, duit dia tak boleh orang lain tentukan. Macam mana tubuh dia boleh orang tentukan? Walaupun menghormati mazhab syafi'i, menghormati imam syafi'i, tetapi kita kena tengok mazhab lain sama dalam benda ni. Supaya luas sikit. Maka, golongan ni mula start Ambil mazhab luar pada syafi'i. Saya buat contoh. Lain. Eh? Dalam mazhab syafi'i, wanita memang tak boleh keluar rumah. Betul lah, mazhab lain pun tak boleh keluar melainkan dengan keizinan suami. Sekalipun bapak dia sakit Sekalipun nak mengiringi melihat jenazah anaknya Jika suami tidak izinkan Mungkin dia ada anak dengan suami lain Dia kahwin Dalam mazhab-mazhab yang lain Dia kata Boleh Kalau bapak dia perlukan Takut mudarat timpa pada bapak Mazhab Syafi'i ada alasan ya Sebahagian dalam argument Mereka ada alasan ya tentang, uh, dalam asal matalib umpamanya dia sebut alasan-alasan dia. Tapi kita lihat keluasan hak dalam hal ni. Contoh-contoh tuan wanita. Okey. Ini menyebabkan sejak zaman tu maka berlaku diskusi panjang. Boleh tak kita ni keluar pada mazhab lain? Lagi pada mazhab Syafi'i, pergi tengok mazhab lain. Adakah satu mazhab saja satu orang boleh amal ataupun dia boleh amal lebih pada satu mazhab? Maka gerakan yang meluaskan mazhab ni, ini saya buat contoh tentang wanita ada isu-isu lain lagi. Mula dikembangkan. Hamka, baca pernah baca buku Hamka. Baca buku Hamka. Hamka dituduh Wahabi. Sebab dia bercakap tentang keluasan. Baca buku dia, dia tuduh Wahabi syekh Al-Hadi dituduh sebagai Wahabi Semua kaum-kaum muda ni dituduh Wahabi Padahal mereka ni tak ada kaitan pun dengan Muhammad bin Abdul Wahab Yang duduk di Saudi tu Sebab kenapa tuduhan Wahabi tu datang Kerana masa tu ada krisis Antara kerajaan Osmania Turki Yang berlawan dengan kebangkitan Arab Sebahagiannya kebangkitan tu di Hijaz dikaitkan dengan gerakan Muhammad Wahab yang dikatakan Wahabi. Tapi reform berlaku hasilnya ni tuan-tuan ni, perempuan ni yang masuk universiti apa hasil perjuangan golongan yang dikatakan Wahabi dan kaum muda hari Mereka tu ni saya cakap akademik lah bukan uh, no insult institusi raja ke apa tapi ni saya nak sebut di negeri-negeri beraja mereka tidak dapat untuk hidup dengan kuat. Sebab sultan-sultan dipagari oleh golongan konservatif. Saya buat contoh, ha? Za'ba, tahu tak Baca Pasal Siapa tak pernah dengar, pernah dengarlah nama cikgu belaka kan. Za'ba buku dia diharamkan di negeri Perak oleh Sultan Perak. Pada zaman tu dia tulis buku Perangai Bergantung Pada Diri Sendiri. Kerana Zakba mengajak supaya melihat Islam bukan dalam satu mazhab tapi dalam semua mazhab bali Sunnah ni. Asyafi'i, Maliki, dia kata mari kita berisytihad sama lah, dia kata. Bukanlah isytihad maksud dia tu nak buat mazhab baru tapi lihatlah yang lain. Macam di Perlih umpamanya. Dulu masa Perlih kata boleh bayar zakat fitrah guna duit. Dia pun kata Perlih wabi. Tapi lah ni Negeri lain pun macam tu jugalah Pasal mazhab syafi'i banyak pakai Beras Sebenarnya tak boleh tuduh wahabi Wahabi Dia mazhab hambali Hambali banyak pakai Pakai uh, Kutul balat uh, Makanan asasi juga Ini adalah mazhab Abu Hanifah Pasal itu lebih Memenuhi keperluan lebih memenuhi keperluan. Orang yang kata keluar mazhab Syafi'i Wahabi, zakat pendapatan kecuali negeri Perak tak ada zakat pendapatan tidak ada dalam mazhab Syafi'i itu mazhab Hambali tapi ada dalam negeri-negeri lain yang kata siapa keluar mazhab Syafi'i Wahabi tapi mereka keluar dalam bab itu Jadi apa yang dibuat oleh golongan awal tu mereka yang buat golongan awal tu mereka mereka mendapat tentangan sebab orang kata depa ni puak-puak yang nak keluar Kadang-kadang golongan awal tu dia ada macam Saya buat contoh lah ha? Mazhab Syafi'i ni Di boleh tak, tak ada Ada satu dua tempat Mazhab Syafi'i ni Dia ketat sikit masalah anjing ni Basah badan anjing Basah Apa Pun kena basuh tujuh kali Dia ketat Tak apalah pandangan dia Mazhab lain dia hanya kata jilatan anjing saja tujuh kali. Mubama. Tanpa mazhab Malik bagi pilihan. Nak basuh tujuh kali pun boleh, tak mau pun tak apa. Jadi ada lah tokoh-tokoh dulu ni yang bila depa ni depa bela anjing untuk jaga rumah depa lah apa semua ni. Jadi sensitif. Jadi sensitif. Ya? Tapi kalau kita tengok Islam ni dia bukan henti sangat. Kita baca dalam suratul kah Ada anjing kan? Ada Kan wanita yang bagi minum anjing tu Yang uh, kan. Tapi kita Tapi saya tak kata salah mazhab tu Tapi itu sisi pandang dia Sisi pandang dia Di atas argument-argument dia Ini sisi pandang Saya tak mau mendalam isu Tapi saya nak cerita apa yang berlaku saya tulis semua bab-bab ni tentang anjing apa boleh baca. Bukan kita... Jadi bila isu-isu tu dibangkitkan. Oh, ni puak-puak kaum muda ni belah anjing lah. Padahal, bukan satu isu tu saja. Contoh tu saja. Di Kelantan, ada satu orang tokoh, mufti. Ada anjing di rumah dia. Dijadikan ni puak ni. Anjing diperlih pula makan bewak. Dia kata. Masa tu, padahal bukan dia makan bewak. Dia cerita tentang bok di padang pasir tu. Ha, kalau kalau Datuk Allahyarham Datuk Ustaz Nordin ada, dia pandai lah cerita bab ni apa yang dia kena dulu dia kata kayuh bersikal dia tambat bewak bubuh di bersikal tu <laughs> dia kata nak makan sangat dia mana? padahal dia pun cerita bab lain bab lain kalau tengok Tok Guru ni Aziz isu makan tupai hmm, mana? padahal bukan dia duk makan tupai tiap hari dia bagi tupai ni tak ada dalil haram pun oh turis datang jenis Tok Guru makan tupai Duk Guru Aziz sepuluh jadi dulu Tok Guru Aziz tu saya duduk dengan tak memang dituduh Wahabi. Saya jumpa Tok Guru Aziz dia kata Wahabi ni bintang saya masa muda. Bing Wahabi belaka saya pergi mana Jadi nak cerita orang Melayu dia pantang tengok benda pelik pada ni ni jadi nyawa Wahabi. Walaupun kita tanya yang Wahabi itu apa. Okey. Saya balik-balik di negeri Perlis ni sikit bila neri-neri yang ada sultan, golongan pembaharuan ni susah dia nak pergi. Tapi dia boleh pergi neri-neri yang tak ada sultan. Bukan saya nak kata sultan salah ke betul. Saya tak that is not the issue. The issue is sultan was so, sultans ni semua, sultans ni was surrounded by the conservative group. Daripada golongan yang konservatif. Ulama-ulama lamalah saya tak kata salah betul, saya cerita aliran lama. So, dia pun tak bagi peluang. Jumpa hak geng baru, suruh tangkap, suruh apa. So, golongan uh, pembaharuan ni muncul di Penang. Pasal Penang negeri selat. Tak ada, tak ada sultan. Di Melaka, di Singapura. Cumanya, mereka ni ada yang lari mari ke Perlis. Dan golongan pembaharuan berjaya sebenarnya. Di Perlis, di negeri lain tu mereka tak dapat memasukkan dalam perlembagaan. Mereka dapat masukkan dalam perlembagaan di negeri Perlis. Sebab tu kita di negeri Perlis daripada awal kemudian kita kata oh orang lama Abu Bakar Syari, uh, Imam Masjid Alwi yang lama. Itu masuk siapa baca buku sejarah termasuk tokoh-tokoh reform dalam negara ni. Ini semua adalah hasil daripada berlaku dan mereka juga sebelum daripada Abu Bakar Syari lagi telah berurusan dengan istana. Saya tak mau detailkan sehingga akhirnya they mereka berjaya convince istana sehingga menerima idea mereka. Oleh kerana tabiat golongan reform ni melihat mazhab luas, jadi dia nilai mazhab luas termasuk saya nak sebut satu dua nanti saya akan buka balik untuk tanya termasuklah timbul masalah kunut tak kunut jadi tak kunut di negeri boleh mereka tak kunut ni keluar daripada ahli sunnah wal jamaah Pasal hak kata tu, dia tak pernah pergi hidup kampung dia. Kan? Dalam mazhab Abu Hanifah, tak kunud. Abu Hanifah, mazhab dia tak kunud. Mazhab yang terbesar dalam dunia ni, ialah mazhab Abu Hanifah. Mazhab Hanafi. Ramai. Bukan saya kata kuat ke, hebat ke. Ramai. India Hanafi. Pakistan Hanafi. China Hanafi. Iraq Hanafi. Mesir separuh Hanafi. Ramai oh, lah negeri yang Hanafi ni, negara yang Nabi Mazhab dia memang tak kunut. Mazhab Hambali tak kunut. Saya bukan bahas kunut betul salah ni, saya nak cerita. Ada tekah terkeluar dari sunnah, tak keluar dari sunnah. Hambali, Hambali masa Imam Muhammad tak kunut. Sebab tu tuan-tuan pergi ke Saudi, kunut ke tak? Tak. Okey. Mazhab Malik dia kunut tapi sebelum rokok. Hmm? Sebelum rokok. Bismillah. Oh. Saya sebutlah hak ni tak, supaya tak tanya lah tu. Hmm. Oh. So, soal ya, hari kan. pun kena malas nak cerita benda ni dah banyak kali tapi cerita ya kan pagi-pagi ni bismillah bismillah ni mazhab Hanafi tak bismillah kuat mazhab Malik tak bismillah langsung Makruh Maksudnya bis, bukan bismillah ni Bismillah dalam semayang ni Bukan sebab kita bismillah di luar ni Bismillah semasa nak baca fa Fatihah ha, Supaya bagi faham okay. Mazhab Hambali Bismillah pelan Mazhab Syafi'i Bismillah kuat Jadi hak boleh buat ni Majoriti sebab tu siapa yang pernah belajar di UK, US, duduk lalu langgar semua, mereka tengok pula ni. So, apa dia yang perlis ni, yang bukan ahli sunnah ni, apa dia? Tak tahlil. Eh, Mazat Syafi'i eh, tak tahlil. Hak tahlil orang Melayu. Tak buat bubuk surah Buat surah buat boleh. Jangan duk kek dengan Nabi Nuh buat. Kita pun yang bubuk surah sendiri lah. Khurafat tu, superstition. We against superstition. Sebab tu di Perlis ni semua cerita neri, Perlis ni neri yang paling kurang bomo. Pasal tak? Susah bomo nak ada. Bomo siham ada lah. Pasal bukan soal tau. Antara reform yang dibuat oleh semangat reform tu kita menentang karut marut pemikiran yang memundurkan pemikiran agama. Karut. Kepercayaan yang karut. Sekarang ni bila tak ditentang, tengok ramai ustaz-ustaz sebahagian lah bukan semua, ceramah dia mimpi Nabi main rumah dia Dia mimpi ilmu dapat Toreh tak payah mengaji Sebab tu dulu sehingga Bila Ustaz mengajak Orang tak boleh pertikaikan dia Kalau pertikaikan dia kaya, Barang siapa yang banyak bertanya Maka lemahlah imannya Tapi kita diperlis tak Kita kata you got rights tu Question Dan tak boleh mengikut orang Tanpa mempunyai alasan itu yang kita ajak daripada dulu. Itu beza dah. Yang kita tak question ni Allah dan Rasul saja. Kalau dia kata qala Allah, qala Rasul kita kata sami'na wa ata'na. Tapi kalau dia kata pada pendapat saya, sekalipun saya mufti, it's not necessary always I'm right. Saya bukan Rasul. Saya manusia yang nanti Jadi kalau saya cakap benda yang salah, Mesti tuan-tuan beritahu pada pandangan kami salah. Sebab Nabi kata macam ni. So, tak boleh kata, oh, saya mufti. Tak kira lah hadis apa pun. Tak boleh macam tu. Itu yang kita cuba terapkan di dalam negeri ini. Dan kemudian, sikit sebelum saya buka, tentang fatwa. Fatwa di negeri Perlis ni, orang kata Perlis fatwa tak ada mazhab. Bukan tak ada mazhab, ada mazhab. Cuma tak terikat dengan hanya satu mazhab. Majma' fiqi, Council of Fiqh, Academy Council of Fiqh International tu pun macam tu juga tak terikat dengan mazhab. European Council untuk fatwa pun sama juga tak terikat dengan mazhab. Kenapa? Kerana dia orang menghadapi banyak isu-isu yang mana kena lihat lebih daripada satu sekolah. Hak satu contoh hak saya selalu dok buat tak ulang-ulang lah tapi sebut je. Contoh pasal Perli harum manis. Saya semalam, saya takit tangan. Takit tangan. Tak tahu ni, panggil orang urut. Doktor kata pergi scan tu, tak ada pergi scan panggil. Dia, ngurut tu dia sembang, dia duduk ngurut. Dia kata dia buat padi. Serlung boleh berapa, dia kata tolak apa semua, memang. hak bersih lebih kurang 300 boleh lah. Dia kata kan ya, lah, tak kira dia tolak sekali lah dengan gaji dia buat selalu tak banyak mana lah kan tapi orang buat kat padi ni tapi harum manis seratus pokok oi oh, jangan main lima puluh pokok kalau betul-betul berbuah lima puluh ribu boleh pergi kalau elok-elok betul-betul tiga empat puluh ribu pun boleh pergi dalam mazhab syafi'i harum manis tak kena zakat Padi yang kena Tapi di negeri Perlis Fatwa kita harum manis kena zakat Toki harum manis kaya daripada toki Padi Habis tu memang kita keluar mazhab syafi'i Mazhab apa ni? Ni mazhab Hanafi Toki sawit kaya daripada toki Padi Tapi ikut mazhab syafi'i Tak kena zakat pasal sawit Dia bukan makanan asasi yang kena ialah padi. Tapi lah mazhab Hanafi kena. Doktor Qaradawi dia kata bila dia main-main Malaysia dia kata patut orang Malaysia kena tengoklah mazhab Hanafi. Jadi perlis yang tu lah bukan dia keluar mazhab. Dia hanya ambil mazhab satu lagi. Macam mana negeri lain pun pergi ambil zakat pendapatan tadi pergi ambil bayang peterah pakai duit tadi. Dia kata tak apa kami ambil dua je tak banyak sangat. Dia kata ah, dia marah. <laughs> Dia tak timbul lah kalau boleh ambil dua, boleh ambil tiga. Kalau boleh ambil tiga, boleh ambil empat. Tak adalah kita dilahirkan kalau keluar mazhab syafi'i masuk neraka. Tak ada nas macam tu. Kita bukan ketak hormat. Orang kata, oh hampa, hampa pandai pada imam syafi'i lah kira. Nak tanya. Kalau hampa tak terima mazhab Hanafi, hampa pandai pada imam Hanafi lah kira. Yang tu cerita budak-budak mengguli. Bolehlah berkelahi macam tu. Bukan dia berkelahi macam tu. Dia kira kita bila nak fatwa, kita mengimbangi pandangan tu bukan kita keluarkan ijtihad dia panggil tarjih antara pandangan ni pandangan ni kita apply pandangan ni saya buat contoh sebelum nak pi contoh yang sensitif ha, supaya adil lagi daripada jadi habaq syoknya hak tak syok dia tak habaq di perlis ni kalau ibu bapa salah seorang masuk Islam kalau di negeri lain, dia memang anak tu diberikan kepada bapa ataupun ibu yang masuk Islam. Dan itu betul lah dalam mazhab Syafi'i memang begitu. Dia kira Islam lebih kuat daripada yang lain. Di perlis ni kita kata kita anak kita beri kepada siapa yang lebih dapat menjaga kepentingan anak tu regardless tanpa melihat latar agama. Wih, macam mana jadi macam tu? Selagi dia kecil, terbela sebab macam ni tuan-tuan. Saya tahu satgi takut orang tanya soalan ni. Kita fikir habis dah bab ni. Kita timbang tengok apa yang ada dalam mazhab Malik, apa yang ada dalam mazhab Hanafi. Sebab katakanlah satu pasangan masuk Islam. Pok dia masuk Islam. Mak dia tak masuk Anak baru setahun. Duk menyusu lagi. Kalau kita buat keputusan kena serah pada pak kena masuk Islam, mak tak masuk. Tak rupa padan lah. Pasal nak menyusu tu budak. Kedua, pak dia mungkin kahwin dengan perempuan Islam. Tapi nak jaga budak-budak ni, kadang-kadang hak Islam pun kadang-kadang bukan anak sendiri ni. Mak tiri hak Islam pun ada ya, raja yang jahat. Betul tak? So kita kata serah kat mak dia tapi pak dia wajib menyediakan pendidikan agama pada dia. Itu kita punya. Satu lagi saya buat contoh yang lain. Kata mak bapak dia dah lama bercerai. Pak dia duduk di Johor, mak dia duduk di Penang. Anak duduk dengan mak dia. Dah 10 tahun tak balik tengok anak. Anak dah besar lah. Kristian ke, Hindu ke, tak kira. Tiba-tiba bapak dia tu tum masuk Islam. Kalau mengikut kaedahnya, anak akan jadi Islam juga. Sebab anak mengikut agama ibu ataupun bapak yang Islam. Saya nak tanya, kalau budak ni tak nak jumpa pak dia dah 10 tahun, duduk dengan mak dia, duduk pergi gereja daripada kecil, tiba-tiba kita undang-undang istihad dia Islam. Dia boleh terima. Dia boleh terima Yang tu yang jadi berkelai itu itu tu. Tuan faham? Puan faham tak? Jadi kita kata macam tu tak boleh. Dia kena melihat kepada kepentingan hak custody tu melihat siapa yang dapat ni. Tapi bapa. Okey, maksudnya anak ada pilihan. Dan kita kata dia pilihan Satu lagi Hak benar sensitif Boleh bin bapak Walaupun kurang daripada 6 bulan eh. Hak orang marah eh. Saya beritahu tu Perempuan ni ibu-ibu dengar Satu orang Telah berzina dengan satu orang mengandung. 4 bulan mengandung, mereka fikir kita kena nikah. So, laki tu ambil keputusan nak menikah dengan perempuan saya nak tanya laki tu kalau dia lari dia tak mau menikah perempuan ni boleh buat apa? Ha? boleh buat apa? Tapi kalau dia menikah tanda apa? Walaupun dia buat salah tapi tanda apa? Bila dia menikah mai anak. Anak tu akan jadi bala sepanjang hayat dia sebab apa? Tak boleh bin dia. Bila tak boleh bin dia, budak tu lahir, dia pun mungkin dah bertobat dah dua orang pi Mekah ke apa tobat. Bapa an, abang dia nombor satu tu bin Abdullah. Katalah dia nama apa nama apa Abu Bakar ke abang dia tu bin Abdullah tak bin dia anak tu bila besar tanya tak pasal abang bin ada dia kata ayah ngamok mak lu buat jahat nama tu kalau buat jahat nak ajak kami macam mana lepas tu mai adik beradik dia juga semua semua akan tahu ayah ngamok mak dulu dulu buat jahat betul tak dia pergi ke sekolah cikgu akan tahu dia masuk universiti sampai dah tua balik raya pun hak abang seorang tu bin lain. 70 tahun hangga dia mati dia duk tanggung malu tu sebab dia bertanggungjawab pin nikah. Betul tak? Patut ke macam tu? Saya patut ke? Anak tu anak dia. Kita semo pandangan-pandangan ulama. Ada pandangan hasal Basri, Muhammad bin Sirin, pandangan-pandangan ulama, hatta pandangan-pandangan ramai. Ibn Qayyim dalam sebahagian uh, nuktar kita semak bahkan ada usim buat kajian. Fatwa perlih yang kuat. Yusuf Qaradawi. Bahkan Syekh Usaimin di dalam sebahagian ungkapannya menunjukkan bahawasanya mereka menyetujui Anak tu boleh dibinkan kepada bapak tu Kalau pak tu kata tu anak dia Memang anak dia pun Kita tahu dalam mazhab syafi'i memang tak boleh Tak payah habak lah kita tahu Dalam mazhab syafi'i bukan saja tak boleh Bahkan pak tu boleh menikah balik dengan perempuan tu Dengan anak perempuan tu Pasal dia kira nasab tak sabit Dia kira perempuan tu tak kadang mengenal dengan dia Maksudnya kalau dia menikah balik boleh Pasal dia kata tak bin dia ha. Itu yang timbul lah Ha? ha? dia kira tahu tak ada hubungan sama sekali. Sebab tu dia tak bagi bin tu. Nasab tak ada, pusaka tak ada, apa pun tak ada. Itu yang Ibnu Taimiyah dan sebagainya kata, itu pandangan dia. Kita bukan kata dia ni apa dia ada argument dia. Kata kalau menyusu pun tak boleh kahwin takkan yang tu boleh. Ha, tapi itu dia kata sebab bila tak kahwin tak ada apa hubungan, bila tak ada apa hubungan jadi orang asing. Yang orang asing boleh kahwin. Tak apalah kita tak apalah kita bukan kata pesalah mazhab tu. Kita kata kita tak pilih pandangan tu. Kita pilih pandangan walaupun pandangan ini tidak majoriti, kita kata boleh dibinkan dengan syarat pok tu tak bantah dah. Dia kahwin. Kita selesaikan masalah dia. Tuan-tuan, puan-puan, Lima ribu kes lebih dalam Malaysia. Lima ratus ribu kes ni. Ben tu lah ni. Itu yang kita nak buat dia. Nak selesai dia boleh. Sebab apa? Dia kata pada muka lah. Siapa nak menjenak? Han bukan pada muka dia. Han pada muka anak tu sekali. Betul tak? Dia pergi tengok ni anak tak elok. Padahal mungkin dia belajar agama rajin. Hmm, anak tak elok ni. Orang Melayu macam tu lah mulut dia. Apa? Macam mana kita nak kata kita nak berusaha menutup aib yang agama suruh tu? Kawan tu dah taubat pun. Dah menikah dengan baik. Anak pun anak dia. Ada pendapat kata tak boleh. Ada pendapat kata boleh. Ambil lah yang kata boleh ni. Bagi memudahkan menutup aib orang. Bukan kita tentang fatwa negeri lain. Tapi kita minta hal itu dibenarkan di negeri kita. Saya argue banyak tempat dan banyak menteri bila dengar kata ini patut selesai masalah. Kau tidak beram, ramai masalah. Saya tahu, saya pernah jumpa dengan majlis saya pernah buat taklimat pada wanita UMNO uh, uh, Tan Sri Shah Rizad sekali dia mengusikan saya masa tu. Depa yeah. pakak cerita sampai ada orang wanita yang menangis dia kata saya jumpa satu satu orang ni dah lari tiga sekolah dah kerana masalah bin ni. Malu dia orang kata biak, padan. Padan apa kalau semua orang pakai bin Abdullah, lama-lama orang kata biasalah bin Abdullah. Saya biasalah zina, betul tak? Ada? Kalau kita tutup, orang kata benda tak biasa. Itu fatwa perlih yang lain pada orang. Siapa tak ada orang malahlah dia di negeri yang lawan saya. Lepas tu berlaku pada cucu dia. Dia nak minta main Mai bank sini. Saya kata dulu you lawan. Ha, sebab itulah perasaan orang lain. Ha? Yang nanya, yang nanya siapa? Kita kononnya nak malu pak dia, mungkin pak dia. Satu lagi saya bagi tahu. Bila orang tahu macam ni, orang yang menyebabkan puan dan wanita mengandung, dia tak mau kahwinlah kau tu. Kau dia kahwin jadi masalah sepanjang hayat dia lah. Baik dia belah. Apa undang-undang boleh buat kat dia kalau dia belah? Suka sama suka. Akhirnya yang tanggung masalah siapa? Perempuan dua seorang saja. Di Indonesia boleh. Saya bukan kata itu pengukur benar ataupun salah. Tapi ini saya nak cerita tentang bagaimana kita di, di Perlis ni yang dipanggil kata Wahabi ke apa ni. Kita bukan Wahabi. Kita cuba melihat benda tu dalam konteks yang lebih menyelesaikan masalah. Sebab tu ahli fatwa perlis ni bukan orang perlis saja, campur semua tokoh-tokoh hak -tokoh terbilang dalam Malaysia ni tuan-tuan. Kebanyakannya ahli fatwa negeri kita. Habis satu-satu fatwa 3 4 2-3 bulan bahas dan tak habis lagi. Nak buat keluar satu-satu fatwa. Ha? Wallah panjang pula saya. Janji nak buka. Saya nak kena Okey, saya buka. Siapa ada soalan tanya? Silakan. Oh ada. Oh saya baca ni lo. Oh, soalan dia berkaitan dengan okey. Berkaitan dengan sedekah subuh. Boleh terus sedekah wang yang terkumpul. Atau kita sediakan makanan daripada yang terkumpul tersebut. Dan edah memuluh. Sedekah subuh ni. Depanlah bu istilah ni. Kerana adalah hadis Nabi. Nabi SAW sebut. Tidak ada hari. Min yaumin illa malakan. Ada dua malaikat yang akan turun. Yang dia satunya akan menyebut. Allahumma ati munfiqan khalafah. Allah makti mumsikan talafah. Ya Allah bagilah kepada hadis Bukhari, bagilah kepada orang yang membelanja tu ganti bagi pada orang yang kedekut tu tak ada rosak musnah. Jadi orang yang kedekut bila pagi-pagi doa malaikat ni. Jadi untuk itu maka orang kata bersedekahlah pada awal pagi. Sedekah ni berdasarkan keperluan seseorang. Kalau orang tu perlu makanan, sedekah yang terbaik untuk dia makanan lah. Tapi mungkin satu orang tu hari tu dia susah. Dia nak pergi minta kerja, duit tak ada, nak pergi tambang. Bagi duit lah yang terbaik untuk dia. Ha? Jadi kita tengok apa keperluan orang yang perlu tu. Ha? Kalau orang tu dia mungkin, dia bukan uh, duit makan ada tapi nak beli ubat tak ada. Sedekah terbaik dia, ubat ada lah. Berdasarkan apa yang diperlukan Ha? Uh, tak kira lah kita kumpulkan, kita hantarkan lah, tetapi Mengambil semangat hadis tu pada pagi-pagi kita sedekah lah Sebahagian orang dia lakukan benda yang baik, dia tak bagi dia bobo RM10, RM5 untuk anak yatim Ataupun, kalaulah kita tak sempat, tak sempat nak sedekah Sibuk lah itu hmm? Pandangan saya lah kita ambil duit kita tu RM10 kita tak sebelah. Kita kata ya Allah, ni duit ni keseleka. Bukan duit aku dah. Cuma nak cari tempat dah nak pergi. Kita perasin dah. Pasal kita tak dan. Ha tapi kalau ada dan kita jumpa. Kenapa brand Wahabi hanya dituju pada Perlis? Bukan Perlis saja, banyak orang jadi Wahabi dah ni. Senarai Wahabi tu beratus di Malaysia ni sekarang. Pakat wahabi habis. Diperlis dulu daripada tak ada, sekarang ada dah. Kedai Jepun tu boleh lah ada wasabi sikit. Tapi tuan-tuan, bukan benda macam tu lah orang Melayu kadang-kadang berkelahi. Tak ada. Orang tanya wahabi tu apa dah? Wahabi ya. Wahabi apa dah? Wahabi. tahu lah apa dah? Wahabi. Tak tahlil wahabi. Orang Melayu dia tak tahu. Orang dulu-dulu, bila tidak ada pengetahuan, orang Melayu masa tak maju ke depan dia tuduh orang tak, tak tahu sebab apa wahabi dia pun tak kunut wahabi ay ni masa memang banyak tak kunut ni alah depa tak apa hak dia tak boleh dia tak ada sebab apa dia yang wahabi tu kita tanya wahabi tu sebab depa kata rujuk Quran dan sunnah kita kena i rujuk ulama oh kalau kata rujuk ulama saja boleh rujuk Quran dan sunnah tak boleh Ha tu hak sekarang ni ulama mimpi, Ni mimpi. Orang baca Quran jadi wahabi. Ikut mimpi okey pula. Tengok sekarang banyak. Semua cerita. Nabi mai rumah dia lah. Nabi mai pondok dia lah. Kalau Nabi duduk mai rumah dia mereka, kita tak boleh nak petik apa dah apa ni. Ha? Ini semua penyalahgunaan agama yang akan membentuk kult ia akan membentuk satu keadaan di mana sekarang ni ada budak-budak muda kan dia ikut saya bukan salah bagus ni tapi dia ikut tak tahu apa ikut ustaz-ustaz yang ustaz tu pergi sana pergi sini dia ikut ada dia tak tahu pasal apa kadang-kadang imej agama ni saya bukan setengah orang dia bagi gambaran agama ni macam kalau you kuat agama you pakai baju pakai jubah tak selepang satu tu saya okey you nak pakai serepang kan, saya pun pakai ni. Tapi janganlah jadikan seolah itulah pakaian Nabi. Nabi pakai belakang. Takkanlah Nabi dengan para sahabat, -sahabat ni duduk, saat pergi makan nasi Arab, lepas tu keluar pergi ceramah ya. Takkan apa, nah masa perang Nabi pakai baju besi. Masa perang Nabi pakai baju besi. Masa ni, sebab tu kadang-kadang kita pergi sebagai kawasan negeri-negeri yang kuat Islam kan. Kuat Islam so call Naik, naik motosikal tak pakai topi Dah pakai serban. Saya kata sunnah naik motosikal ni Pakai topi keledar lah Sebab Nabi bila perang Dia tak pakai jubah tu Dia pakai baju besi Untuk protect dia punya diri dah Dia tak kata Bismillah Tawakal Allah tikam tak mulut nah, Tak ada Sebab tu ada kalah dia pakai baju mesti bila orang kata orang pembesar Rom dan Parsi tak baca surat yang tak dicop Nabi fattakhidha Khatim Nabi ambil cop min fiddah ambil cop yang Nabi cop yang uh, Dukhi Syafi Muhammad Rasulullah ditulis padanya Muhammad Rasulullah kata Anas Nabi tak kata Nabi tak mau baca surat kau sudah tak Nabi Nabi follow protokol so kita saya tak tahu apa yang yang sebahagian ni Nabi bukan pergi tengah padang duk berzikir ramai-ramai macam tu habis Islam Islam is not like that kadang-kadang ha? tak apalah sekali-sekala buat tu tak apa tapi kalau dijadikan itu sebagai bentuk Islam sukar ajaran sesat dan khurafat makin berluasa dalam negara kita kenapa tidak ada teguran daripada mufti-mufti dan negeri Wih, tegok lah. Saya tegok tak ada. Eh. Berkelai sakan eh. lah. <laughs> <laughs> ni hak baru ni pula tu. Hak seorang tu, ustaz tu. Dia habang kata dia mengaji pun pun tak payah. Pegang mikrofon, ilmu semua main. Dengar tak? <laughs> ha. Ha? Ha. ha. So, tak, ha. Ada orang sebut nama tak <laughs> bahasa, tak sebut. <laughs> dia semua ilmu main. Tak payah mengaji. Tapi kita tengok, hak dia baca tu semua baris salah Tak ada orang dia kata ilmu hak macam dia Tuhan bagi. Umur besar uni boleh buka pondok. Dia kata orang lain 50 tahun mengaji baru boleh buka pondok. Saya kata tak tahulah. Kita ni kalau kata mengaji mana dia tak adalah mengaji sikit-sikit. Tapi kata mengaji tasawuf. Kalau mengaji tasawuf dalam tasawuf yang dimaksudkan yang betul. Patutnya ada humbleness, rendah diri, tawadah, menyembunyikan amal. Ha, tapi dia jadi macam tu. Sebab tu agama ni dia jadi entertainment. Kita tanya makcik-makcik kita pasal pijak mau bagui ustaz tu lawak bagui. Dia bukan dia nak cari lawak apa? Ustaz tu menyanyi sedap suara ha. dia. Saya bukan kata salah tapi that is not knowledge. Knowledge adalah satu benda yang bila diberi, dia akan upgrade pengetahuan kita dan mematangkan kita cara berfikir. Itu knowledge. Kalau tidak, kita superstition, karut-marut. Cerita wali itu terbang sana, terbang sini. Wali itu tengok saja, dah tahu apa masalah. Nabi pun orang kena main mengadu, baru habang baru kena tanya baru Nabi bagi tahu. Tok guru dia tengok muka tahu masalah. Tak payah buat mahkamah syariah ah, kita kalau macam tu. Mai tengok, hmm. Hang salah, laki hang betul. Tak payah, sehari 1000k boleh selesai. Come on lah. Benda-benda ha? tu mungkin kadang-kadang berlaku karamah satu dua keadaan. Tidak boleh dijadikan kaedah. Ha? Tak boleh jadi kaedah. Kalau kita binkan dengan ayah kandung Angkat nikah ada kasah Angkat nikah sah lah Orang Melayu ni kadang-kadang Payah sangat angkat nikah je. Satu kejadian Aku nikahkan kau Dengan Fatimah Dia binti sekian-sekian Kenapa? Kenapa nak sebut tu? Sebab nak pastikan Orang yang kita nikah tu Memang tertentu Faham tak tuan-tuan? Kenapa kita angkat nikah ni? Nak pergi faham tuan-tuan? Satu lagi Ha, saya nak cerita kat sebelum ni. Ada satu orang di Sarawak. Dia cerita, dia hantar email. Satu perempuan cerita saya. Pada hari, dia buat persiapan perkahwinan yang meriah semua keluarga dan kawan-kawan semua main. Tak dia sangka tiba-tiba ustaz yang angkat nikah tu ada maklumat tentang anak dia. Dia kata oleh kerana anak ni bukan anak yang sah, di hadapan orang ramai saya dia kata bagaikan nak hitam dia tanya saya adilkah Islam buat begitu pada saya perkara yang telah 20 tahun lebih kami telah bertaubat hidup sebagai seorang Islam yang baik ustaz tu dedahkan di hadapan orang ramai masa akad nikah anak saya apa faedah dia? Tujuan nak bagi tahu aku nikahkan kau Fatimah kerana nak bagi tahu yang Fatimah tu Fatimah ni. Kalau ada 10 Fatimah satgi hang pi ambil Fatimah lain pula. Yang tu saja. Kalau satu orang tu dia ada hanya anak seorang anak perempuan. Aku nikahkan kau dengan anak perempuan aku, aku tiba Sah lah. Tak sebut nama pun sah. Sebab anak perempuan dia sah. Tapi kalau dia ada dua, susah lah. Tak boleh lah dia kena sebut nama lah. Takut lagi dia ingat kau dapat adik. Dia ingat adik dapat kok ha, Tak boleh lah Itu tujuan dia angkat nikah Kadang orang kita ni dia tak faham apa dia ulah Angkat nikah tu dia panggil angkat nikah Bukan angkat, angkat Kalau angkat, angkat untuk Tok Kadi tu sekali keluar Angkat Yang ni ikatan nikah tu Nak bagi dia supaya dia tak ada nafi Aku nikahkan kau dengan anakku Dia kata aku terima nikahnya Bukan kata Jangan putus nafas Jangan putus nafas Ni bukan selam dalam laut Kalau dia kata Aku nikahkan kau Dengan anak perempuan aku Sekian-sekian Dia pergi minum ayak dulu Lepas tu pergi bersama Alamak aku tak jumpa Lepas tu main patah balik Aku terima Itu tak diterima lah Sebab Kemungkinan dia akan manipulate Dia kata yang aku terima tadi tu Yang kopi tu bukan nak ha. Ha, Faham tak tuan-tuan kerana akad tu maksud agreement supaya nak membuktikan you telah bersetuju untuk mengambil dia ni tertentu sebagai isteri itu maksud akad supaya bila you persetujuan itu bukan persetujuan saja bererti halal kemaluannya antara satu sama lain bertanggungjawab nafkah terhadap dia harta pusaka jatuh kat dia juga itu kena ada akad kena ada saksi itu maksud dia Bukan duk lawan tarik nafas, sambung nafas lepas tu duk duduk keliling. Sah so, oh, ke tak? Ha, ulang-ulang. Ni bukan reging masuk asrama. Sebab tu saya cukup marah. Saya abang Sampai yang duduk di perlis duk ulang-ulang dia tarik bang. Hmm. aku nikahkan kau. Kata Imam Bukhari dalam. Kalau dia kata aku nikahkan kau, kalau si orang tu kata nikahkan aku dengan anakmu, aku nikahkan anak-anakku dengan kau. Sah. So, kalau dia kata dia terima. Aku nikahkan engkau dengan Fatimah binti Abu Bakar dengan mas kawinnya 30 tahun tunai. <coughs> Sambung. Hak tu yang kata hak tu. Hak tu hak dalam video tu dia tupi jawab 25 juta orang baru kan. <coughs> saya selalu bagi tahu simple thing. Macam ni, perempuan semua. Kalau nampak bodoh, kalau bukan agama. Yang tu saja. Kalau nampak bodoh, kalau bukan ugama. Ugama mesti bagi kita pandai. Kamu mesti kita mesti tahu ini kenapa. Akad nikah tu macam kita beli barang tu pun akad juga. Sebab pemindahan milik daripada dia ke kita. Tak dia anggap mencuri, bukan merampas hak dia. Dia tak boleh kata kita rampas. Dia tak boleh buat dakwaan kita curi. Sebab dia bagi barang. Pemberian juga akad. Nikah itu akad. Itu maksud dia yang nak pergi cerita balik benda tak kaitan tu apa siapa nak bagi tahu si dia ni ni dia ni ni telah menjadi bini yang zaman dulu zaman dulu manusia tak dokumen dia tak dokumenkan semua benda macam zaman kita zaman kita zaman dulu kalau pergi mahkamah apa bukti di mahkamah datanglah dua orang saksi saksi ni akan bagi tahu di mahkamah aku bersumpah benar Umpamanya. Tapi sekarang ni, zaman orang manipulit macam-macam, manusia telah hidup dengan dokumen. Walaupun kalau kita pergi satu rumah orang, pak dia kata, aku nikahkan kau dengan anak aku. Aku terima nikah dia. Ada dua orang saksi. Sah tak? Sah. Walaupun tak duduk atas bantai baldu. Sah. Sambil berdiri pun sah. Sambil naik kuda pun sah. Duduk dalam kereta, duduk bersembang pun sah. Betul tak? Tapi kerajaan telah buat peraturan yang bukan termasuk dalam rukun tu. Siapa yang tak pergi daftar, ambil tindakan. Sebab apa? Itu bukan termasuk dalam rukun kerana saat bila nak pergi ke mahkamah, tak boleh. Dia kata, ni ham pasal apa tak bayar nafkah? Nafkah apa pula? Itu bini yang, bila aku nikah? Oh, dia buat macam tu. Saksi pula, dua orang tu mati dah. Itu <laughs> pun lepas ke mana. Kan? Kan? Bila aku menikah dia kata, "Hai, hey, bini hang ni nak, hey, ayo okay, kan nak kuat." Apa pandai dia buat cerita. So, nak kena ada apa? Dokumen itu saja. Itu saja. So, benda yang dalam syarak tujuan lain, dia pergi jadikan tujuan lain. Ha? Eh, sampai pergi berapa kita ni? Ha? Larat kan tunggu ni? Yang ha? berdiri saya. <gulakan> tak apa-apa tanda saya taklah obat ah kan? <laughs> apa ni bolehkah seorang bilal masjid siap mengambil benda makanan seorang asnah pada buka bulan puasa halaq tahara benda yang dia dan keluarganya tak kira siok, tak kira bila lah. Ambil harta benda orang memang hukumnya. haram, tak boleh ambil. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Puranta. jangan makan harta benda antara kamu dengan cara yang batil. Tuan-tuan, manusia ni kalau dia buat kesalahan lain. Kesalahan lain yang antara dia dengan Tuhan, senang lagi dia taubat. Hatta minum arak haram. Tapi kalau lepas dia minum arak, dia taubat dengan Allah Ta'ala, dia dengan Allah Ta'ala. Harta zina dia Allah Ta'ala Tapi ambil harta orang Hampir Mekah seribu kali pun Han tetap kena minta maaf ah, kat dia Alat kat dia Sebab itu ada hadis yang selalu saya sebut Sahabat yang terlibat dalam peperangan khaybar Harta dia mati syahid Semua orang lain kata Fi syurga, uh, fi jannah Kan? mati syahidan wahu fi jannah Mati syahid di dalam syurga Nabi kata bal raaitu fi bahkan aku melihat dia di dalam neraka kerana kerana satu burdah satu helai kain yang diambil di dalam peperangan jadi kita hak salah hak lain kadang-kadang kita hak lain kita tak buat kita pergi buat saya buat contoh-contoh contohlah ni lepas dah lah musim korban korban daging orang masjid orang masjid datang tukang korban tu ada tuan dia daging tu orang tu tak ada kata apa lagi dia pandai-pandai dia meleh apa dia ambil dah dia, dia orang bersiang ha, ekor bubur lah lembet bubur hmm. lah dia haram tu dia kena minta izin mana boleh dia ambil macam tu melainkan tuan umpama korban tu kata tak apa ambil lah seorang sekilo tak apalah Kalau kau dia tak kata tak boleh ambil dia kata saya bersiang siapa seorang nak bersiang Kalau dia bersiang dia bagi upah lain dia tak boleh upah dengan daging tu. Kerana itu tak, artinya dia jadikan daging pula upah. Tak boleh. Artinya dia telah keluarkan daging tu daripada korban menjadi barang bayaran upah. Tak boleh. Sebab itulah hadis Muslim kata ali wa amarna alla nu'tiyal jazzara syai'an Min. Kami diperintahkan jangan bagi pada tukang sembelih sikit pun. Maksudnya baik bagi bagi daripada duit kita tak apa jangan bagi daripada korban tu artinya kita potong korban tu buat buat upah dia tapi maksudnya dia pergi ambil yang mana tengok bahagian oh ni ni rimau menangis ni dia ambil bagi tuan tu menangis dia yang pula <laughs> jadi ni kita sembang cara kita kan janganlah ada lagi kau ni ni hak di depan ni ada soalan siapa nak tanya lah, orang silalah boleh boleh nak tanya tak apa boleh Kau saya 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 dok cerita ni faham kah ha? kau saya seorang yang faham <tik> <tik> uh, yang berbahagia profesor datuk saya ingin bertanya eh uh, di Perlis di negeri Perlis ni mengamalkan selepas selepas solat fardu tidak ada sebarang doa yang dibaca secara kuat dan diaminkan oleh makmum. Ini minta maaf Datuk ya. Nanti kata saya bagi pendapat pula. Apa yang saya dapat perhatikan di kalangan remaja dan anak-anak yang di bawah umur bila selepas solat fardu mereka bertempiaran ada yang balik dan ada yang berborak dan ada yang uh, tumpukan pada telefon jadi ini minta pandangan uh, Datuk Profesor, terima kasih Okay, okay terima kasih, terima kasih banyak. banyak sebelum saya nak jawab soalan tu saya nak sebut dulu tentang solat sebelum saya jawab saya nak cerita tentang solat dulu solat adalah merupakan perkataan solat tu sendiri maksudnya doa perkataan solat tu sendiri ala doa. Kita tutup dulu himpun kita. Okay. solat adalah doa. Di dalam solat di dalam solat kita ada banyak tempat untuk berdoa. Sebahagian doa dalam solat tu memang dah Nabi dah ajak siap dah. Allahu akbar. Biasanya tuan-tuan menjawab. Allahu akbar kabira kan tapi ada banyak bacaan yang lain. Allahumma ba'id baini wa baina khatayaaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya Allah jauhkan aku dengan dosaku seperti mana Engkau jauhkan timur dan barat. Allah manaqqini min khatayaaya kama yunqqas tsaubul abyad min danas. Allah bersihkanlah dosa aku seperti di mana dibersihkan pakaian daripada kotoran. Banyak yang nabi ajak. Boleh baca yang ni, boleh baca yang ni. Sebab tu kalau ikut kita punya kuliah, kuliah saya siapa tak pergi kuliah saya Masjid Alwi. Kan? khamis malam jumaat tu memang kita cerita tentang sifat kepada solat nabi ni ha jadi nabi ni baca banyak tang tu pun dah banyak doa allahumma antal malik la ilah banyak lagi yang nabi baca okey tapi tempat yang antara bukan antara tempat yang paling tuhan suka manusia doa masa bila sujud kan wa amma sujud fajtahidu fi doa Adapun sujud, kamu bersungguh-sungguhlah doa. Jadi, masa sujud, kita doa. Jangan kata saya hampa ni semayang tak doa. Ada orang semayang memang dia doa. Ini bukan uh, saya cerita pengalaman lah. Pengalaman saya ni tak jadi contoh pun. Tapi saya rasa banyak semua hasrat saya tertunai ialah doa dalam sujud Sesiapa yang mengulangi ulangi doa dalam sujud dia Allah terima. Kadang kita nak, pertama sujud masa kita tahajud. Tapi antara semayang tahajud dengan semayang zuhur, mana lebih besar di sisi Allah? Zuhur kerana zuhur Allah wajibkan. Bukan tahajud tak penting, tahajud penting. Artinya kalau kita doa dalam tahajud Allah mustajab. Alhamdulillah. Doa masa sujud zuhur sujud asap kita jangan ketinggalan, walaupun kadang-kadang kita sibuk sikit, tapi kalau kita ingat, kita doa. Ulang-ulang minta satu benda. Kalau orang tanya saya, doa lah Arab tak kerti. Sekarang orang kampung kan, doa lah dalam bahasa yang kita tahu. Tapi tak payahlah kuat sampai orang sebelah duduk dengar pula. Weh, aku dengar tadi orang-orang kat loki. Ya. Eh, tak payahlah kan? <Sih> <laughs> kan. Maksudnya kita doa. Pasal Allah ni... Ah menerima doa dia tahu ada hamba dia tak mampu nak bercakap takkan hang tak reti bahasa Arab hang tak boleh doa. Ya. Kan? Ya, kita Tapi kita. kalau ha. ya, Oh, okey satgi saya pergi kepada yang tak boleh sujud. Okey. Para ulama di kalangan mereka ada yang begitu ketat. Mereka mereka kata doa dan semayang hanya yang ada dalam Quran dan sunnah saja. Kedua mereka kata doa di semayang hanya yang doa berhubung dengan akhirat saja. Kalau nak doa tentang nak dapat harta dunia apa, apa semua tak boleh. Doa syurga dan tak apa walaupun itu pendapat yang kedua. Pendapat ketiga kata apa saja doa. <coughs> itu jadi dalam sujud saya kalau tanya saya saya ambil yang ketiga ni. Ha. Dalam sujud kita doa. Satu lagi tempat yang mustajab doa sebelum kita memberi salam summa yatakhayyaru minal kalam aw minal mas'alati ma ha? kemudian dia doalah apa yang dia kehendaki kata nabi selepas dia memberi kita baca tasyahud tu orang Melayu kata baca tahiyat kita pun doa rabbana atina fid dunya hasanah Allah Dan banyak kita boleh doa doa mustajab tu tempat mustajab Lepas tu apa Nabi buat? Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Allahumma inni asalukal jannah Tak ada Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Tak ada Assalamualaikum warahmatullahi Yang ni tak ada tak tahu pasal apa orang buat tapi tak ada. Nak kata jepun ah. aja. Tak benar ni. Nak kata apa? Terpengaruh dengan jepun ke apa tak tahu tapi bukannya tak ada. Okey. Tak apalah. Patut apa dia? Nabi astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kan? Allahumma antas salam wa minkas Agama ni ajak tertib kita. Selepas semayang pun minta ampun lagi. Takut semayang tu tak tak cukup, tak cukup. Tak kena, tak sempurna. Kita Allahumma antas salam wa minkas Di negeri Perlis ni, di semua masjid kita letakkan zikir tu di depan. Tengoklah. Semua masjid zikir selepas solat. Habis tu pasal apa tak kuat? Pasal Al Imam Syafi'i dalam kitab Da'alat Um dia kata Nabi zikir perlahan. Nabi hanya kuat seketika untuk mengajar. Bila ada orang pandai Nabi perlahankan. So kita pakai yang tu. Kerana kadang-kadang tak sama kawan ni dia subhanallah lambat sikit subhanallah subhanallah. Habis tu subhanallah subhanallah subhanallah. Sebab tu kemudian zikir selepas solat ni Nabi Nabi sebenarnya dia tidak berdoa angkat tangan selepas solat melainkan apabila ada keperluan doa lah ada isu yang ada. Kalau tidak Nabi hanya membaca wirid-wirid saja. Macam Allah ma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Pagi-pagi Nabi kata Allah ma inni as'aluka ilman nafi'an uh, ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kita tulis di situ. Jadi semua orang baca. Semua orang baca. Sahabat-sahabat Nabi SAW macam mana? Selepas mereka semayang, di kalangan mereka ada yang duduk untuk membaca zikir. Di kalangan mereka ada yang urusan, bangun terus. Kesemuanya tidak mencacatkan. Siapa yang duduk berzikir, pahala tambah. Siapa yang bangkit kerana ada urusan, dia boleh bangkit. Tapi kalau kita zikir kuat, kadang-kadang orang yang main kemudian nak semayang lambat pun, nak baca apa pun, kan ganggu dengan dia duduk zikir. Sedangkan dia semayang ni. Nabi SAW duduk di dalam masjid. Nabi Nabi tiba-tiba dalam hadiah Abu Dawud. Nabi tengok orang zikir kuat. Nabi larang dia zikir. Kullukum yunaji rabbu. Rob, Semua kamu munajat kepada. Fala yarfa'anna ba'dukum asautahu ba'dukum ala ba'd. Jangan sebagian kamu angkat suara dia atas yang lain, kata Nabi. Jadi kita duduk, kata duduk dalam masjid, tu seorang tu baca Quran kuat. Kita mungkin nak zikir dia kita baca pelan-pelan. Imam juga sama, hak mana baca kuat tadi, hak agama suruh dia dah buat dah. Tadi baca alam semayang tadi. Baca alam semayang pun dua rakaat awal aja kuat, hak kedua tak kuat. Zuhur tak kuat. Tempat yang Nabi kuat, kita kuatlah. Tempat yang Nabi pelan, kita pelan. Itu yang kita amalkan. Bukan kita kata tak payah berzikir. Bukan tu imam doa, Tu imam doa nak benda lain Makmum dia nak benda lain Dia doa lah masing-masing Kita tak kata tak boleh Dia doa lah Mungkin tu imam nak baca subhanallah subhanallah Mungkin dia ni makmum dia tak baca Dia baca yang 10 kali saja Kan Semua ini ada keluasan dia di dalam syarak Kita sebab tu kita lancarkan di perlih ni Perlih berzikir Kita ajak semua Zikir kita tu diberi satu-satu Hari -satu, kecil-kecil tu -kecil. Cuma dia kata uh, Tok Imam Apa Dia pun tak aman Pasal Tok Imam tak aman Tak betul lah ya. Ada kaitan Kadang-kadang Tempat lain Tok Imam yang kuat Dia duduk belakang Kadang-kadang dia pun tak tahu Mahan doa apa Tadi Tok Imam doa Doa apa Mana aku tahu dia doa apa Amin ya. <laughs> Ha saya bukan nak kata tapi maksudnya ada tempat yang memang kita doa beramai-ramai macam kunut kita doa ramai-ramai kunut Nazila kunut kita doa diperleh orang kata tak ada doa lepas solat tak ada doa tak ada zikir ada cuma tak ada beramai ramai tapi digalakkan setiap orang tapi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi Astagfirullahalazim terus orang tu bangkit dia pergi kerja adakah dia buat salah dia kata semayang pa sampai tak doa eh mana hantar dia tak doa tadi dia sujud tadi sebelum salam mana hantar dia tak doa Cuma dia tak baca wirid. Ha, wirid. Sebab bila kita tak faham konsep semayang tu, kita duduk sangka dia tak doa lah. Ha? Allah last. Ada soalan? Boleh? Boleh ke last? Kedeloran sumbangan asrah ke masjid menjik. Wait, wait. Okay. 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 Sila sila. Sila sila sila. Saya lupa Okay. Okay. Siapa kan yang buat kaedah pembayaran yang dibuat di masjid-masjid Kadang tak sebab tadi ada yang buat Pertama pokok-pokok masjid itu terlebih dulu Untuk mengambil bahagian atau untuk mendapat sumbangan daripada orang ni Selain daripada orang-orang Raja muda duduk pergi melawat lah Bila orang oh, tak ada ni kaedah mana yang dipakai Okey Yang tu dia bukan soal hukum, soal macam mana apa Kaedah saya tak, macam ni. Yang ni bukan soal boleh ke tak boleh. Dia benda ni boleh beri pandangan. Macam, bila nak pi bagi sumbangan di satu kampung. Tentulah pejabat maib tu ada yang depa tahu detail, ada yang dia tak tahu siapa yang susah kampung tu. Jadi dia kena tanya siapa? Orang di situ lah. Kita taklah mau tanya wakil okay, ayat siapa takut tak dia berdasarkan politik. Tak dia bagi ke ahli parti dia saja. So kita minta lah tu imam datang kuasa masjid supaya mereka ni lah yang bagi feedback bagi kepada amil-amil yang ada ni bagi feedback bahawa saja ni susah ni tak susah. Kalau amil tu pun dia kecoh kita susah lah tapi kena habak kata amil tu kecoh. Tapi saya dalam beberapa kes saya dalam beberapa kes ada orang dia main habang kata amil tu kecoh. Saya pergi tengok tak kecoh. Pasti apa kecoh dia kata ke anak saudara saya tak bagi. Oh dia tahu bukan tu kecoh. Saya tanya Amir tu juga pasal apa tak bagi dia kata anak saudara dia kereta ada dua biji. Ah, uh, macam tu lah Kadang-kadang mungkin report betul tak betul tapi ini bukan soal ahli sunnah boleh tak boleh dia tak ada kaitan ni soal macam mana cara. Kalau kita dapati ada amil yang menyalahgunakan boleh bagi report pada maibs. Eh, yang tu ya. Tapi kalau dia kata kaedah dia macam kaedah ni macam nilah. Kita nak pi bagi bantuan satu kampung tu kita tak tahu. Kita nak tanya siapa? Orang situ. Orang situ siapa? Orang situ boleh jadi. Ya. Ha? Tu imam. Amin. JKK. Ha, tapi JKK kena betul-betul bagi tahu kan. Ha. Saya tak ada masalah dengan JKK, tapi kadang-kadang tak boleh lah kalau politik ke apa. Ha? Kalau JKK bagi tahu report tak betul kita terima JKK masuk dalam tu juga ha? Ha, kalau dia pergi terima kadang-kadang lah kadang-kadang dulu lah kadang-kadang orang ni kata JKK tak please saya <laughs> macam tu lah kalau dia rasa dia sendiri patut dapat zakat JKK ke untuk imam ke amil ke tak bagi kat dia dia boleh pi terus ke pejabat maib so ramai orang saya buat contoh lah ni cerita pendakbiran orang kata tengok dia tu dapat rumah bantuan. Yang dia ni susah tak dapat. Saya apa rupa kes dia pergi tengok juga lah. Bukan sebenarnya ni bawa maib. Tapi dah main mengadu saya. Dia ingat mufti pun sekali dengan bahagian zakat tu. Tapi memanglah saya duduk lanjut tanggung kosa tu. Tapi bukan kerja utama tu hak di maib. Saya lah. Dia buat. Tapi saya duduk sekali lah dalam tu. Dalam tim tu. Macam ni lah. Kadang-kadang kita tak tahu macam rumah bagi bantuan rumah. Dia tak boleh MaaS ni pi pacak rumah dekat hak tanah hak dia mau tu. Dia kena pasti tanah tu dia punya. Walaupun dia nak bentuk perlukan bantuan rumah, kalau pi pacak atas tanah pak menakan dia, marahlah pak menakan dia nanti. Sebab tu kita kata dia tak boleh bagi bantuan kat dia walaupun dia susah sebab tanah bukan dia punya. Mana boleh kita pi bina tanah, apa rumah atas tanah orang? Tanah kerajaan dia nak suruh bina, tak boleh lah. Tapi kenapa dia tu dapat? Dia tu tanah dia punya. Bila tanah dia punya, tak apalah kita pergi bina atas tu. Ha, itu isu dia. Kadang-kadang kita tak faham isu tu. Kita kata tengok, yang ni punya susah. Tapi ada juga orang yang saya jumpa teruk. Orang buat rumah kat dia, dia tak masuk duduk rumah tu. Dia pergi duduk rumah dia buruk. Kita pasal siapa tak masuk? Takut duduk rumah ni, nanti orang nampak macam dia senang, dia tak mahu tolong hmm. dia dah. Ha. Hmm. Ah, akai bagus. Akai Iya. Eh, yang tu tak dia lah kan. Oh, tadi soalan tadi saya soalan. Ada orang tua-tua yang tak boleh sujud. Ha. Eh? Oh, tapi semua saya nak sebut sikit eh. Ah uh, pasal datang masuk tajuk tu, dihad ada ada himpunan fatwa ni ada garis panduan tentang semayang ni sekali ada setengah orang di sini tak ada lah ni cerita no, mana Zimbabwe ke mana ada setengah orang dia berjalan boleh tapi bila my time nak semayang terus dia duduk atas kerusi yang tu tak kena ha? dia kalau dia berdiri boleh Artinya dia mesti semayang berdiri Tuan-tuan faham? Pasal dia berdiri boleh. Dia hanya boleh duduk kalau kita tak mampu berdiri. Mungkin yang dia tak boleh tu bukan berdiri yang dia tak boleh tu sujud. Jadi dia hanya tak sujud sajalah secara kepala meletakkan di atas tanah. Tetapi berdiri dia boleh. Bila dia datang datang, dia boleh berdiri, dia berdiri dulu. Bila time mana dia nak kena rokok, dia rokok dengan kadar dia mampu. Bila nak sujud tak mampu, barulah dia duduk. Bukan tiba-tiba terus Duduk oleh kerana nak sujud tak boleh Duduk daripada awal Tak betul Iza amartukum bi syaih Faktuhu mastata'atum Kata Nabi Bila aku perintah pada satu benda Kamu datangilah dengan kadar yang kamu mampu Kan Salli qa'iman Fa'il lam yastati' Fa'il lam yastati' Fa'qa'idan Semayang berdiri Nabi kata tak mampu baru duduk Ni berdiri mampu tadi Duduk main bersembang nak sujud dan pelipat tak boleh. Ha, jadi berdiri dulu. Sekali ha okey. Sekarang dah tak boleh. Hanya boleh su, yang tak boleh sujud. Tak disujud dengan kadar yang dia mampu turun lah kadar disujud dengan kadar tu tak boleh dia lapik bagi naik tak, ada, dia, tak dibuat dilaranglah dalam dia dia sujud dia ren, lebih rendah daripada rokok dia boleh tak itu saja sujud dia Dia doa masa Allah Masa tu Boleh ya? Itulah yang tinggal untuk dia Setiap kita buat dengan kadar yang Tuan-tuan Puan-puan Allah Azza wa Jal Menerima doa ni Disebabkan kerana Kerendahan diri Dan penuh pasrahnya hamba pada dia Sebab tu orang kalau pergi Mekah sekalipun Duduk ke kaabah Tapi kalau doa pada Allah Dengan jiwa yang sombong Tuhan tak terima doa dia. Tapi kalau dia duduk di kampung dia pun, tapi ketika dia sujud, dia doa, rendah diri dia depan Tuhan. Kerdil dia depan Tuhan. Rasa salah dia depan Tuhan. Insaf dia depan Tuhan. Tak rasa macam dia bagi order, Tuhan kena bagilah kat aku, aku doa lah ni. Dia tak. Kita doa rendah diri. Nak memasukkan kerendahan diri. Itu di dalam diri kita. Sehingga ketika kita berdoa, betapa kita rasa pasrah kepada Allah. Mustajab doa kita. Allah Taala menerima doa orang yang mutar iza daa. Dia orang yang susah, jiwa rendah diri. Itu yang ada pada doa orang-orang yang mustajab. Tapi kalau setengah orang, ya Allah, Allah, amin amin ya Amin amin تقبل منا Amin amin Ambil dah minta kepada Tuhan dia tu. Disebabkan dia kata kena kita pinta. Eh hey, tolong, tolong, tolong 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 aku, kena tolong aku, aku susah, tolong. Dan cakap elok sikit. Kan. <San> <San> <Abinda>. Dia dekat sengah doa kan. Amin ya rabbal alamin. Bangun doa macam tu. Kalau cakap dengan kita pun kita marah. Cakap dengan Allah Taala sebab tu kadang-kadang hak -kadang, belaka amin amin ah main nasi ah. Dia kira nak makan kenduri. Doa dia lah. Rendah diri pada Allah. Sebab tu baca kalimat-kalimat Nabi dalam doa. Bila kita doa kepada Allah dengan rendah diri, Allah terima doa kita. Kita sujud, Allah terima. Kita di kampung kita, Allah terima. Tuan-tuan, perempuan, tak ada doa yang sia-sia. Tak ada. Semua yang perempuan hidup hari ini, Allah telah terima sebahagian besar doa perempuan. Walaupun sebahagian doa tak nampak pun. Sebahagiannya Allah tukar kepada benda lain. Betapa ramai orang yang masuk dalam keadaan yang dalam satu keadaan yang sukar. Dia doa kepada Allah. Hari ini dia keluar dah pada keadaan tu. Dia pun terlupa dah dulu dia sepeda susah. Dia pun terlupa dia pernah berdoa kepada Allah. Dia terlupa Allah telah mengustajabkan doa dia. Kerana dia dah senang kemudian. Kemudian dia susah lagi, dia panggil lagi Allah. Masa dia susah, dia kata, habislah aku, tak boleh keluar. Kemudian Allah keluarkan dia. Allah selesaikan anak isteri dia keluarga dia. Sebab tu tuan-tuan, doa. Ad-doa huwal ibadah. Doa adalah ibadah. Tak musnah orang dengan doa. Tak musnah. Banyak soalan macam ni Banyak soalan Ada orang bagi zakat Untuk disampaikan kepada asnah Tetapi duit itu tak sampai apa hukumnya Banyak cerita zakat tak sampai ni Betul ke ha? Tentu dah dia ambil duit zakat bukan hak dia haram lah. Duit biasa pun haram, kepatan lagi duit zakat. Hmm. Cuma saya nak sebut tuan-tuan, dari segi penggunaan istilah, kita salah. Asnaf tu bukan maksud orang miskin. Asnaf tu dalam bahasa Arab maksudnya groups. Maksudnya kumpulan. Kategoris. Buat, ha? group, apa? Pembahagian. Kita senfun kumpulan asal perkataan asnaf tu asnafu zakat asnaf zakat dalam asnaf zakat tu miskin fukara orang apa amil amil orang, orang yang bekerja tu dapat ni ibnu syabil orang terputus perjalanan wafir riqab orang, orang yang hamba jadi orang orang daripada Fisabilillah semua lapan golongan ni mereka semua ni berhak mendapat zakat mereka ni semua asnaf zakat Cuma orang Melayu ni bagi kat asnaf, terus dia fikir bagi kat orang miskin. Sebenarnya, sebenarnya bagi kat miskin. Asnaf miskin, tak apa lah kalau dia sebut. Uh, asnaf tu, lapan-lapan tu masuk asnaf. Pelajar pun asnaf juga. Uh, pelajar pun dah asnaf juga. Uh, pun juga. uh, pun asnaf juga. dia mungkin tak miskin, tapi dia asnaf. Uh. Okay. Ada lagi soalan? Last. Uh, sila Okey. Okay. Ni perempuan jangan marah ni saya nak sebut tu benda. Saya sebutlah, marah pun tak apa. Saya tak kisah marah-marah ni. <guluh> saya nak cerita. Minta maaf lah orang hak dengar ada orang hak pejuang, depa tu depa pejuang Melayu boleh marah saya. Tapi saya cerita. Orang orang yang miskin yang tak kaitan jangan kecil hati. Saya cerita. Kebanyakan orang yang miskin yang tak kaitan jangan masuk. Kebanyakan orang miskin berkaitan dengan malas. Betul tak? Kita kayuh bersikap pi kampung-kampung mereka. kita tengok. Ni. Anak raja nak pi rumah ni. Raja muda ni. Tak ada ke satu usaha yang pi sapu sikit depan rumah tu? Yang tak rasa malu ke? Tikuih mati duduk tangan tu. Sampah sarap nampak dengan plastik. Yang tu pun bad badan tu sihat lagi ni. Bukan kata kot heret kaki nak berdiri tak boleh. Duduk merangkak, duduk tunggu orang suap. Orang oh, kasar macam sebut ni. Tak ada. Malas. Orang pi pukul 6 petang baru duk pakai kain plekat baju tak pakai lagi. Ada pernah kami kayuh pagi pukul 10 kata pukul 10 dia duk bangkit baru nak bangkit tidur. Tahu orang nak pi rumah tu. Macam mana orang bagi mesin oven untuk buat kuih dia buat kuih dua tiga kali, last kali tak apa tu dia bubuh kat luar rumah. Tuan-tuan, kalau rumah miskin satu cerita, tapi kalau rumah sendiri pun kotor, tanah memang hang malas. Kita pun duduk susah juga mak bapak kita. Tapi kita tahu bersih, kasut, saya bukan nak kata lah puji mak saya. Kan? Susah kasut satu tu pergi sekolah. Dulu guna kapok. <laughs> Kapok maksud, Betul. Mak kita kapok. Dapat buku, dia akan belilah kertas orang abang, berbalut buku hak kerajaan bagi tu. Kan? Pergi sekolah, walaupun ni serikalah juga, bubur lah kanji pun sikit, walaupun baju buruk. Supaya anak ni tak lah lekeh lah sangat. Nak kata nak boleh sampai pergi mengaji, luar negara pun. Tapi kadang-kadang sampai kita pergi jumpa, pak dia anak tak pergi sekolah. Hmm, dia kata mengaji, bukan boleh apa. Dia boleh kata macam tu. Pemalas Sebab itulah Nabi doa pagi-pagi tu Allahumma inni a'udhu minal ajzi wal kasal Ya Allah aku mohon perlindungan daripada mu Daripada lemah dan malas Malas ni Kena perang jihad lawan malas ni Dah kita ada undang-undang Padahal orang malas ni tak tak Dia Mau orang malas ni S Sio, ni orang suruh main ambil bantuan hak lelaki-lelaki ni di masjid main main Jumaat. Sebab nak tengok main Jumaat. semayang Jumaat pun tak main wakil kat bini. Kan nak laki ba, tapi tongku memang bagilah kalau saya saya tanya suami apa benda? dah ada ada rumah dia tak mau main. Nak dapat duit pun tak mau main hari Punya. pasal dia segak nak main-main Jumaat. Lepas pada tu kalau tak bagi bantuan, pilah buat muka sedih kat surat abang apa pula. Ha, itulah. Adalah mana parti mana apa pula, buatlah isu. Permalas, pemalas, pemalas betul-betul. Tuan-tuan, kalau orang ni dia tak pemalas, kita pergi tengok dia miskin, rumah dia akan teratok. cara orang miskin. Baju lipat elok. Awak nak lipat baju perlu duit ke? Kan? Basuh baju bagi elok. Sapu sampah depan rumah bukan nak beli mesin ke apa sapu sampah. Tak boleh ada parang sikit nak te apa tebas rumput depan rumah. Kesemuanya itu pemalas. Sikap pemalas. Kita bagi orang bagi tuan bagi apa? Tuan bagi kat dia suruh belah ayam. Belah ayam dia habaq tak boleh. Lau tak ada. Bagi pula lau tak lau. Rebat rebat rebat. Rebah ayam tak ada. Lepas tu bagi rebah ayam, ayam tu dah besar. Dia jual ayam tu. Lepas tu dia beratok minta zakat balik. Tak pasal, hari tu bagi pakai ayam. Ayam dah habis dah jual. La ilaha illallah. Apa tu buat apa, -apa dia. dia tak ada fikir jual ayam tu ambil lah mudah balik. Pusing balik. Dia tak mau, Dia tak mau. Badan duk sihat. Kita tahu apa siapa tak dapat bantuan. Saya, saya ni dah penyakit-penyakit apa? Kencing mana? kenci manis kalau satu negeri ni lah tak payah da, kena dapat zakat semua pakat ada kenci manis kenci manis tu pasal minum gula kerap sangat ha? dah maksudnya itu bukan alasan malas saya nak sokong tu, tu tadi ha. Pemalas. sepatutnya kadang-kadang orang malas ni bagi kat anak dia je, bantuan bagi dia hidup yang tu je pemalas saya heran Ni rumah yang Maib bagi kan. Maib ni tak ada tak ada lah majlis agama Islam tak tahulah dalam, dalam negara ni buat Maib ni buat rumah secara peratusan paling banyak lah ribu rumah buat. Bukan ratus dah Maib ni. Hak tuan-tuan tengok hak dia perbaik yang buat hak kuning biru tu Maib lah. Rumah kita bagi elok, mai kayuh pula bulan depan. Hmm, sampah bawah tu kotak clean dia tak ada satu usaha nak sapu bagi elok ke apa dah orang bagi rumah pun free kita masuk main malam pijak lantai pun rasa melekit pemalas sebab tu perempuan yang ada dia mesti habak masalah pemalas ni ha? Lepas tu dia meratapi kadang-kadang kita kita Saya bukan kata. Tak tahulah. I don't think that this is in our blood yang menyebabkan jadi macam tu. Cuma untuk tengok. Sekarang tak ada lah kan. Anak Cina. Anak Cina tak, yang bukan Islam lah maksud saya. Yang bukan Islam. Tentang, tentang, tak, tak, tak semayang subuh. Tapi awal apa bangkit dah. Lipat suara dulu kalau suara abang. Lipat suara abang. Lepas ingat kan? Lepas pergi Depa pagi-pagi semua panggil. Budak kita. Subuh pun tak pi, Bukan dengan dia. Kadang-kadang dengan, mak, dengan bapak dia pun tak bangkit. Lepas tu bangkit-bangkit dah tak pi duduk. Kedai kopi. Kedai kopi sembang kemas. Lepas tu lah kali main minta bantuan. Oh ni saya emosi sikit tapi memang geram. Pemalas. Dia tak bang, tak tak bangkit tak bergerak tak bekerja kadang-kadang mak, mak bapak pun kat sama dan anak kita kena kena suruh Duduk. Lelah, cuci dapur tu pi cucilah kadang-kadang kita dah senang tuan-tuan tahu orang-orang Melayu ni ni sebahagian ni dah tua <tuh -tuh. Dulu bapak kita lagi susah, kita senang sikit berada dia. Betul tak? Yeah. Secara berata lah macam tu lah. Bapak kita susah, kita senang sikit. Anak-anak kita patut lebih senang pada kita. Betul tak? Yeah. Tapi dia menguncup lah. Ramai anak-anak hanya duduk bergantung pesaka pak dia tu lah. Kan buat apa dah? Duduk main handphone tu. Lepas yeah. tu tak buat apa. Yeah. Yeah. Makan tak ada. Handphone kau tukar barunya. Tu satu lagi beras minta kat orang rokok boleh beli. Itu satu hal lagi. Weh jadi beletak saya lah panjang geram. Minta maaf tuan-tuan, puan-puan, terima kasih banyaklah atas jemputan ni. Saya telah menyampaikan ke apa yang ni? Ha? Memenuhi ke? Lain kali kita jumpa pula lah. Saya ah ha? ada ke? Oh ni Allah ada di mana aras ni ni kena tengok video saja Panjang hari ni saya cerita Tuan-tuan tak Tuan-tuan akan masuk ke alam Falsafah dan seumpamanya ha? Ha, Dengar ada-ada video Tuhan datang aras Saya ada Boleh sekarang ni duduk dalam handphone dah Lain kali kita jumpa balik Boleh lah Pejabat mufti Perempuan ada masalah apa Main Cuma mai terih tu kadang-kadang saya tak ada lah kena lah habaq sepatah kat tu supaya dia nak atok siapa nak jumpa. Kau ada apa-apa dah -apa tak lepas ni. Saya mufti negeri perempuan apa-apa saja yang perlu tu tu Sila je. Oh ada soalan. Tak dengar ah. Ha? ha? Daun ketum. Oh, aktiviti daun ketum. Ah, sikit-sikit bagi bagi bagi, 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 bagi dapat dengar sikit. Okey, soalan dia tentang daun ketum. Apa dia? Di, davet, di, davet, dalam di, davet, mm. di, davet, daun ketum lah struktur agama kita. Oh, okey okey okey. Okey okey. Tuan-tuan, asal asal dia lah makan, minum, kebudayaan, pakaian. Asal ni dalam agama ni asal dia panggil al-aslu fil asyai al-ibahah. Asal dalam semua benda ni selain daripada cara semayang asal yang hidup ni asalnya hukum asalnya boleh. Asal dulu Ha, nanti saya Asal semua hukum ni boleh. Semua benda macam mana nak makan ayam kampung ke ayam serama ke. Yang ni agama tak boleh rujuk. Semua dia boleh. Sehingga ada dalil yang menunjukkan tak boleh. Dalam ibadat dah Dalam ibadat semayang pun semua kena ada dalil. Dulu baru boleh buat. Dalam hidup dah Kena ada dalil kata tak ada dalil kata tak boleh baru tak boleh. Babi tak boleh makan? Oh ha, pasal ada dalil. Pasal ada dalil. Okey daun. Asalnya Allah kata wa khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Kami ciptakan untuk kamu semua atas muka bumi ni kamu nya. Buat. Tapi bila datang dalil kita tak boleh, baru tak boleh. Kalau tak ada dalil, dia boleh. Kita tengok-tengok ada satu binatang. Kaki lima. Badan besar. Kepala macam dengan unta. Ekor macam ayam kata kan. Kita tak tahu binatang apa ni pelik sangat Ada orang pergi semleh makan Makan-makan ok lah sedap Boleh makan ke tak? Boleh Pasal tak ada dalil kita tak boleh Orang tanya bolehkah makan kangaroo? Boleh tak? Lah? Boleh Yang tak boleh babi, Anjing Binatang yang bertaring yang disenaraikan tu Itu pun berdasarkan apa yang ada dalam nas Yang mana tak ada dalil nak makan pulut kacau ke? Nak makan bihun sup ke? Boleh belaka. Selagi mana tidak ada dalil yang kata haram. Nak kena jelas yang dulu. Termasuk juga pakaian. Nak pakai baju Melayu ke? Cungsam Cina ke? Baju kurta India ke? Boleh belaka. Cuma agama kata tutup aurat right, kalau depan orang. Kalau seorang-seorang dalam bilik, hang punya pasal Kan? Kan? Ha. Ada orang buat lawak Dia cerita kan Cucu dia kahwin Dia tanya cucu dia apa yang dia hidangkan kepada uh, Suami dia kan baru kahwin kan Pakaian apa dia kata Pakaian yang terbaik Dia bagi kat Suami dia Dia kata tak berpakaian Dan orang, -orang pun kahwin Saya cerita ya Dia pun potong ni kan laut <laughs> Jadi tok dia pun kata <laughs> Nak buat kata orang dia lebih kurang macam tu juga. <laughs> <laughs> dia buat kata orang dia tu orang kata elok lah juga tapi pergi serika tu. Saya melawak lah tu. Dia ambil, tak apa, minum minyak zaitun, cekang boleh buat. Okey, apa... Asalnya macam tu Kebudayaan Menyanyi kah Lagu kah Menari kah agama semua kata okey Selagi tidak ada yang haram Nak pakai baju boleh Cuma lah Agama kata jangan pakai Dedah aurat lepas orang Bukan Dedah aurat salah tu Dedah aurat bukan jenis fashion baju tu Atau melainkan fashion tu Dia panggil syuhrah Syuhrah ni Jadi pelik pada orang Sampai satu kampung Duk perkatakan Baju apa dia ni Pakai Buang tebiat ke apa ha, Dia tak bagi agama tak bagi Supaya orang, orang kata kita tak betul. Ha, kan? kan? Hmm. Tak pasal-pasal pergi pakai baju naik matahari kot belakang. Apa -apa? Ha, ha. Kita umur dah 70 lebih lah. Ha, pelik dengan orang tahu tuan ni. Dia panggil libas syuhrah agama lah. Okay. Yang lain agama bagi. Nak makan tonyam, nasi kuning, nasi biru Tak ada masalah. Daun-daun pun macam tu. Semua boleh makan. Tapi, bila kita makan, minum benda tu tiba-tiba mudarat agama larang mudarat wala tulku bi aidikum ila tahluka daun ketum tu kalau dia rebuih layak dia minum tak ada apa, apa lah dulu orang duk minum kan sihat tapi dia pergi buat cakorai betul ya campur dengan apa ubat nyamuk tek lembu ubat gegat kena yang tu lima ringgit sebut 5 ringgit ya Kecau. Kalau tahu kejau. <laughs> kan? Kena yang tu, pening lah. Haram tu bukan daun tu, haram tu kesan je. Hatta kalau kita makan daun. Sebab tu tuan-tuan. Anggur. Apa hukum anggur? Boleh makan tak anggur? Okey. Air anggur boleh makan? Boleh. Serendam air anggur tu peram dia jadi arak. Boleh tak makan? Boleh. Haram. Lepas tu lama biak tu dia jadi cuka balik. Boleh tak makan? Dia panggil illah. Punca hukum. Punca tak boleh tu sebab Mabuk. Punca daun tu apabila dia memudaratkan. Dia jadi akal. Kalau dia makan, ambil daun ketum tu pepok tu, pahit macam tu, dia panggil daun biak. Lepas tu tak ada apa, mungkin habis sangat dia teringat kat bini dia ke apa, tak apalah. dia makan yang tu kan. Tapi, tak ada masalah. Tapi bila dia telah jadikan daun itu bahan yang memutoratkan, di situ dia tanya haram. So, bukan ketum. tu. Pergi ke Thailand sekarang ni, tentu pergi. Di apa? Di 7-Eleven dia tu, dia memang jual yang ketum tu di dalam botol, di dalam botol tu, warna hijau tu. Ada kawan-kawan kita pergi, dia beli, dia, dia minum tak jadi apa pun. Dia jadi uh, ubat kuat kan, lah. Tapi kalau minum-minum, dia jadi nampak. Hai, Hang tadi muka kedok pun nampak licin elok ni. Kan? Jadi itu tak boleh lah. So kesan dia, dia memabukkan. Dia pun muskir. Ataupun minum-minum tu badan jadi rosak. Otak jadi tak betul. Itu punca dia diharangkan. Okay, terima kasih banyak semua. InsyaAllah jumpa lagi. Saya pun nak kena pergi ke tempat lain dah janji dengan doktor. Dan nak scan tangan saya ni. Sakit punya hari. Hmm. InsyaAllah mudah-mudahan. Ha? Ha? Dan makan nasi? Ha? Okay, terima kasih banyak Saya ni kalau orang perempuan ajak, tak apa ya. okay, terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah rahmati perempuan semua. InsyaAllah kita jumpa lagi lain kali. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.